Hari ni kita nak tengok best ke tak speaker IKEA Symfonisk ni. First time saya nampak speaker ni, saya punya expectation rendah sebab benda ni adalah rak buku yang ada built-in speaker. Tapi saya silap, ini sebenarnya adalah Sonos speaker yang ada built-in rak buku. Walaupun speaker ni adalah sebuah rak buku, tapi dia adalah Sonos actual Sonos speaker. Meaning kita set up speaker ni pakai Sonos App dan speaker Sonos paling murah adalah Sonos One yang berharga lebih kurang RM1,200. Dua kali ganda harga dan kualiti bunyinya bukanlah dua kali ganda lebih baik. Sonos ni kalau korang tak tahu adalah jenama speaker premium yang buat network speaker. Apa itu network speaker? Macam korang tengok tadi, dia tak ada RCA ataupun 3.5mm audio jack. Hanya ada LAN port dan mainly connect pakai Wi-Fi. Kalau korang dalam ekosistem Apple, korang akan suka speaker ni sebab dia ada support AirPlay 2. For home use, saya prefer guna network speaker daripada Bluetooth speaker sebab kita tak perlu pastikan Bluetooth connection tu maintain. Berbanding network speaker, dia akan always available as long as phone kita dalam same Wi-Fi network dengan speaker tu. Saya mount speaker ni dekat sebelah TV. TV ni saya guna Apple TV. Bila saya just nak dengar lagu, saya boleh gunakan speaker ni untuk play lagu keluar daripada phone saya. Dan kalau nak tengok TV, saya boleh connectkan Apple TV ni dengan speaker Sonos tu. Totally fine sebab AirPlay tu ni tak ada lag macam Bluetooth speaker. Saya rasa ini setup speaker yang paling perfect untuk bilik kecil macam ni. Okay, so for phones, I actually carry two phones on me. I use an iPhone and then whatever. Untuk AirPlay tu ni, korang just buka app music korang dan korang just pilih output kat mana yang korang nak play music tu. AirPlay ni adalah system wide support, jadi korang juga boleh pilih daripada luar sini. Kalau korang wonder sama ada speaker ni boleh jadikan main computer speaker, bagi saya tak, sebab dia tak boleh direct connect kepada komputer, jadi macam system sound tu tak akan bunyi kat speaker ni. Sekarang jom kita set up speaker ni menggunakan Sonos App ni. First, kita kena ada account Sonos dulu. Kalau tak ada, kita boleh create satu account. Dan dekat sini, kita straight away boleh nampak app tu dah detect speaker Sonos ni. Sebab ini adalah network speaker, jadi dia akan suruh kita connect dengan Wi-Fi dalam rumah kita. Speaker tu akan menghasilkan tone untuk membuatkan phone kita detect bunyi tu dan memastikan dia pair dengan speaker yang betul. Dekat sini kita boleh namakan speaker tu. Dan dekat sini dia suruh kita update speaker tu punya firmware. Once dah siap, dia bunyi lagi. Sekarang jom kita tengok ada apa features yang kita boleh ubah dekat app ni. Macam speaker Sonos yang lain, dia ada juga feature True Play. Feature True Play ni basically apa yang dia buat adalah dia akan analyse acoustic properties bilik korang sama ada bergema ataupun well treated, dan dia akan bagi speaker tu menghasilkan bunyi untuk compensate keadaan bilik korang. Tujuan dia untuk menghasilkan bunyi yang paling baik untuk keadaan bilik korang tu. Sekarang jom kita tengok betul ke benda ni berfungsi ataupun gimmick je. Dekat situ kita boleh dengar dengan jelas dia punya bass response lebih baik. Jadi saya rasa feature ni memang berguna. Korang boleh play music daripada music services korang seperti Spotify ataupun Tidal direct daripada Sonos App ni. Tapi saya prefer untuk play music directly daripada app macam Tidal ataupun Spotify tu sendiri. So, macam mana dengan sound quality? Sebelum tu saya nak bagi tahu dulu saya punya reference yang datang daripada IKEA iLoud Micro saya ni.
Saya suka bunyi yang keluar daripada dua ketul speaker kecil ni. Frekuensi range dia adalah 55Hz hingga 20,000Hz, which is bagi saya dapat hasilkan bass yang sangat impresif untuk speaker yang tak ada subwoofer dalam saiz macam ni. Untuk IKEA Symfonisk pula, saya boleh kata bass dia memuaskan. Saya boleh enjoy hip hop dan electronic music dengan speaker ni. Dan sebab dia ada tweeter menyebabkan bunyi dia lebih jelas. Life goes up and it goes down. I know my mom taught me that. I figured why we fool around. Dari segi sound signature, saya boleh kata speaker ni mid forward. Vocal singer dapat dengar dengan jelas dan tak tenggelam dengan muzik. Of course tak ada stereo separation sebab speaker ni single channel. Soundstage effect pun korang tak akan dapat daripada mono speaker. Kalau nak stereo, korang boleh beli lagi satu speaker yang macam ni juga dan set as stereo melalui Sonos App. Kat sini saya ada buat beberapa sound comparison untuk korang bezakan bunyi speaker yang saya ada. Of course bunyi melalui video tak akan sama dengan korang dengar direct, tapi korang boleh dapat compare bunyi untuk dapatkan rough idea. Life goes up and it goes down. I know my mom taught me that. I figured why we fool around so little, and we keep track of time, being so serious, idiots, thinking it will matter, keep me company downtown before the clock runs out. Sun is shining but the rain is welcome too. Friends are nearby, don't need another view. Time is not on my mind, but then it's you. Oh, I love it when the love comes around, and then I remember all things must pass. But I'm not gonna wake up, wake up. I'm not ready, let me have another day. Don't wake up, wake up. Keep it steady cause I'm happy, I'm not gonna wake up. Just for fun, saya compare juga IKEA speaker ni dengan creative speaker yang saya ada. Speaker creative saya ni adalah 2.1 configuration. Maknanya dia ada left and right channel dan juga dia ada subwoofer dekat bawah meja. Apa yang dia tak ada dekat dalam speaker creative ni adalah tweeter speaker, iaitu speaker yang kecil untuk menghasilkan high frequency sound. Before the clock runs out, sun is shining too. Friends are nearby, don't need another view. Time is not on my mind, but then it's you. Oh, I love it when the love comes around, and then I remember all things must pass. But I'm not gonna wake up, wake up. I'm not ready, let me have another day. Don't wake up, wake up. Keep it steady. Compare speaker IKEA dengan iLoud Micro saya ni taklah terlalu beza. Kita boleh dengar vokal lebih forward untuk IKEA Symfonisk berbanding iLoud Micro ni yang direka untuk monitoring, jadi frekuensi dia flat. Dari segi bass, saya boleh dengar IKEA speaker ni lebih bassy. Tak surprise lah sebab speaker IKEA ni 2 kali lebih besar. Apa yang korang tak dapat dengar dari test ni adalah stereo separation yang boleh dihasilkan oleh iLoud Macro tu. Dengan 2 channel speaker, kita boleh rasa stereo separation dan juga sound stage. Of course, ni bergantung kepada cara music tu dibuat. So, kesimpulannya, untuk sound quality dan feature yang ada dalam IKEA speaker ni memang bagi saya berbaloi untuk bayar RM550. Tambah dalam RM30-40 beli wall bracket, letak tepi TV yang ada Apple TV. Korang tak perlu lagi beli soundbar. Hanya satu speaker untuk TV dan sesi dengar lagu. Saya rasa speaker ni perfect untuk use case macam ni.
Itu saja untuk video kali ini. Macam biasa, please subscribe dan kita jumpa lagi dalam video yang akan datang.